Nyanyi, Mak. Bila Mak nyanyi, Mak, saya dikayang, Mak. Ya, Mak. Tidak ada rumah you, eh. Tidak ada rumah you, eh. Sama racun dengan hei buana di lorong batu gokini mana udah makan dekat ada uok donjo ya komon aduh ini donjo komon da pirgi kata uok ini gi wacmane kumaya ai mabor ndang ben ya aduh donjo ben kali ai di mana ki udah makan da uok meranya kirwa kao kirwa kao komon kirwa kao kirwa kao Kikideka. Ah, okanya deki bwana. Baba kikideka. Waneno rewe. Ya, waneno chosa. Musa, Musa. Majini bwana. Kikideka. Ben. Ah, sabi. Lakini Nairobi kao dua loro dot bwana. Mana road dot jaka loro bwana. Ni kule ni kadi loro dot boya. Wo dua raga. Waki mokeke ni bwana. Wo dua raga ni moke la ka gari ma riemba. Eh. Hai to boki. Boki. Bukannya berarti itu kita nak rugi? Bukannya malah dah lari kelakar. Eh, wajahnya lebih opio. Ada yang apa orang? Mak bukannya kena mana bangsa? Kau tu nak bangsa? Wah, kau kah bangsa? Kau tu nak toruk kau? Wajah kau mungkin sok bukannya ni awak? Kasta masih ujungnya gari ni, aku kini ada ruang bos. Ya, tapi kita mau sampai di mati mana? Bukannya ada ruang bos? Bukannya ada ruang bos? Dong korok kau tu nak hari kengah ni gari korok? Ada nak di? Gari ni kado kor dua. Omera makuru galu tu debang suyu man. Galu tu debang suyu man. Makuru galu tu mana? Ne, galu tu debang makuru galu tu. Dong tu mana ni? Ne, lah. Aku asal ayo dah kau mer. Apa na? Bagi tu cima. Kau ni orang mula bikin asal kau. Karena ni pada nuci. Apa? Mau dia mana mungkin kau pangot ni orang ni? Okey, akan nuci mama asal apa dia orang? Ah, mana orang? Ma, ini mana nuci? Ma, iki mama asal bikin lah kau mama. Mana Robi buana? Mana Robi buana? Okinya bilu njao na kila wichu kudika.